Ha, Assalamualaikum, jumpa lagi kita Ha, hari ni kita uh, nak cerita lagi pasal uh, maklumat terbaru, mesej terbaru daripada uh, media eh Kalau kita tengok, tentang GISB ha? Sebelum ni kita tengok uh, semalam, semalam kita tengok tahanan reman terhadap berapa, 34 orang uh, Terhadap mereka, uh, dilanjutkan 4 hari Yeah. So aku duk fikir-fikir kan. Kalau kita tengok si Reza tu kena. Dia punya jamin pun RM40,000. Kan. Itu kes 506 <tuh> Tapi untuk kes JSB ni. Daripada nasir sampai lah ke 30 orang ni. Kalau lah mahkamah. Uh, bagi jamin 40,000 seorang Dekat 1 juta tau duit jamin dia Kalau nak jamin semua orang lah Ya, dalam keadaan dia orang kata dia orang tak ada duit dah tu nak ambil lawyer pun nak kena minta sumbangan kan. Jadi macam lah Jadi bila aku tengok uh, reman disambung 4 hari, aku dah pelik dah. Ha, uh, sebab apa? Kalau reman disambung 4 hari, bermakna hari terakhir dia kena reman adalah hari Ahad. <laughs> so kalau hari Ahad, bermakna polis kena lepaskan dia orang dengan jaminan polis. Tak boleh kurung dah dia orang. Tak boleh tahan dah. Pasal apa? Kalau tahan lagi bermakna wrong detention lah. Tahanan tanpa kebenaran mahkamah. Ya? So boleh salah, salah lah kalau tahan macam tu. Jadi tempoh reman dah habis. Pihak polis kena bebaskan. Jadi hari Ahad mana ada majistret kerja. Mana ada pendakwaran yang bekerja apa semua. Mana ada. Hakim pun tak ada. Jadi nak buat pertuduhan pun tak boleh. Nak sambung reman pun tak boleh. Kalau jatuh hari Ahad lah. Jadi aku pelik Takkan 30 orang ni Dibebaskan dengan jaminan polis Pada petang ahad Betul tak? Dia sampai pukul 12 malam tu Dia dah tak boleh dah Dia dah habis dah Berganjak hari Isnin Kalau masih duduk lock up Salah Faham? Jadi aku punya fikir-fikir-fikir-fikir kan Ini bukan dia ni Ini mesti ada something Yang ramai orang tak perasan ni Kan? Sekali terdedah. Pihak polis akan menahan mereka di bawah sosma. Bermakna pada hari Ahad tu nanti mereka akan dibebaskan ya. Terima kasihlah tuan-tuan haji lebai-lebai sekalian, asatiza, ustazah apa semualah. Eh? Terima kasihlah kan kerana memberi kerjasama. Uh, makan minum semua sedap kan dalam lokap pun semua. Okeylah, okeylah. So buka gari apa semua. Boleh bebas lah. Kan. Dia keluar je daripada balai polis. Mereka ni semua akan ditangkap balik. Tangkapan semula. Faham. Ha, tangkap semula ni. <laughs> Terus lah semua. <laughs> Aku dah cakap daripada awal. Korang jangan duk desak polis tu. Sebab mereka mempunyai ruang yang luas untuk nak korek engkau orang faham tak ha, lainlah engkau orang betul-betul 100% tak ada ruang untuk dia nak jumpa salah engkau orang lainlah ini engkau orang sendiri pun tahu kalau dia korek kalau KWSP kena LHDN kena ah ha, lepas tu akta kanak-kanak kena eksploitasi kanak-kanak kena ah ha, lepas tu lagi apa lagi pemerdagangan manusia kena amla kena kau duduk lawan apa dengan dia Sepatutnya kau Cuba bagi kerjasama yang terbaik Apa semua Jangan duduk bela-bela Nak challenge-challenge dia Faham tak? Sebab kesalahan kau ni Memang ada Kelayakan Untuk dikenakan sosma Pemerdagangan manusia Sosma lah Apa lagi? Eksploitasi kanak-kanak Sosma lah Kan? Ini kau orang dah cakap, ah, buktikan kat mahkamah. Mahkamah belum lagi bicara, kita dah pandai-pandai jatuh hukum. Kita tak jatuhkan hukum. Kita cakap apa yang uh, KPN ceritakan, kita ceritakan yang itu. Bukan kita mandai-mandai. Faham tak? Jadi aku tengok kat situ, Ya Allah. Hai, impian di hati nak pencen Abuya, sudahnya pencen Banduan. Faham Dan Sosma ni pada pengetahuan aku dia hanya tunggu pengampunan yang dipertuan agung. Kalau nak bebas. Kalau agung tak beri pengampunan 12 tahun duduk dalam. Betul eh? Dan untuk agung nak bagi pengampunan tu pun kena ada a uh, Kena ada recommendation daripada Menteri Dalam Negeri. Uh, lepas tu laporan-laporan daripada Jabatan Penjara. Semua kena ada. Uh, untuk nak recommend lah. Agong nak perkenankan ke tak ke. Mesti datang daripada. Uh, adalah Menteri Dalam Negeri usulkan ke. Kan? So jangan mimpi lah. Kan? Najib tu pun tak dapat pengampunan dah berapa tahun duduk dalam. Tak lagi muka kau orang ni masuk-masuk mimpi nak dapat pengampunan. Ya. Lepas tu kita difahamkan mahkamah kelang telah menjatuhkan hukuman terhadap yang mendera kanak-kanak tu 10 tahun penjara. Dan apa yang kita lihat, apa yang berlaku ni bukanlah akhlak Muhammad. Apa yang mereka buat ni bukanlah akhlak Muhammad. Ya kan? Hidup ni sangat mudah tau. Kau nak tahu benda yang kau buat tu betul atau tidak. Sesuai atau tidak. Kau ingatlah pada Nabi Muhammad. Daripada benda-benda kecil, susun kasut, sampailah kau berpakaian. Kau tengok baju dalam lemari. Kau tengok kasut depan pintu rumah kau. Cuba kau tengok. Ha? Adakah uh, bersipah macam ni? Adakah ini akhlak Muhammad? Bukan. Kalau bukan, betul kan lah. Nak pakai baju, tengok. Ha. Kalau baju macam ni aku pakai, ini akhlak Muhammad ke ni? Nabi Muhammad pakai macam ni ke? Eh, tak sesuai lah. Tak mungkin lah. Kita jangan pakai. Pakai ketat-ketat singlet tu semua. Ingatlah. Ini akhlak Muhammad ke? Kalau pakai macam ni. Ha, macam tu lah. Sama lah ketika kau berjalan apa semua. Kan? Seboleh-boleh ni, cubalah ikut. Cubalah. Sebanyak yang mungkin, yang boleh. Banyak tak boleh. Aku pun banyak tak boleh. Bercakap pun tak macam Muhammad. Kalau bab saya kurang aku lah nombor satu. Itu bukan akhlak Muhammad, itu akhlak aku. <laughs> ya. Yeah? So sama-samalah kita renungkan kepada yang lain berhati-hati Eh, yeah? Jangan buat tindakan bila kau rasa kau dah duduk di atas, kau lupa orang-orang bawah. Aku rasa di antara yang kena apa yang berlaku pada JSB especially pada Nasir ni adalah ke, apa ni? Wang kata uh, satu kifarahlah ya yeah? untuk mendidik Nah, daripada peringkat ahli sampai kat dia supaya pergantungan kita pada Allah Taala. Jangan duk bergantung kat JSB tu. Ha, bila jadi macam sekarang ni nampak tak? Ha, baru kelang kabut nak cari nak kelangsungan hidup, ramai yang susah apa semua kat luar ni yang yang polis tak dapat tangkap yang lari-lari ni. Dia orang lari dengan anak, isteri apa semua, duduk kat kampung ke duduk mana-mana ni tengah menyorok ni. Pasal apa? Susah dah lah. Nak makan pun mungkin dah tak ada faham tak? Ah ha, tapi Reza kena jamin 40,000 bayar ya. Ahli-ahli dia yang kat luar ni ada dia fikir tak? Ah. Ha, dia kata dia ada cawangan 20 negara kan. Yang 20 negara ni ada kontak tak ahli-ahli kau -ahli yang kat Malaysia ni. Yang tengah susah ni untuk nak bantu. Tak ada kan? Ah. Ha, patutnya bantulah ahli-ahli kau -ahli yang tak kena tangkap yang ada kat luar ni. Susah tau dia bang. Aku ramai dok kontak aku ni. Kan? Hmm. Bagi duit pun aku ingat Dah RM2,000 lah Ada tolong ni Bukan aku nak mungkit tak lah Tapi yang bagi kat aku Minta tolong nak makan Tak ada anak ramai ni Adalah Kawan-kawan aku ni Kan ha, Dah tak tahu nak buat apa ni Aku ulo-ulo pun setakat hari ni dah Masuk hari ke 6 ni RM2,000 lebih lah Tapi tak apalah pasal dia orang kawan aku tapi aku tengok ramai yang buat tak tahu. Nampak ni? Ha. So kifarah untuk nasi tu pasal masa dia duduk dalam JSB. Dia duduk di atas. Dia pecat orang-orang bawah dia ikut suka dia. Dia tak fikir pun orang tu ada anak, bini ke apa. Suka hati dia je dia buat. Ha, jadi kena sumpah lah ni. Kena 40 orang doa. Ha, nasib kau jadi macam ni. Ya? Eh? So sama-sama kita renungkan hidup ni kalau nak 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 orang bagi budi bicara kat kita kita juga hendaklah berbudi bicara dengan orang. Eh eh dengar ni nasi nasihat aku ni. ah ha, kau tu hidup dengan ahli-ahli kau macam tak ada budi bicara kau punya bantai dia orang. Kan suka hati kau je. Ha, hari ni sampai hari engkau tu tak dapat budi bicara. Eh. So hidup berakal mati jangan berantu fikir-fikirkan sekian wassalam.